Beraksi di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras, juara bertahan Kedah merancakkan serangan kumpulan B menundukkan Kuala Lumpur 4-1. Bagaimanapun, Kedah terpaksa menunggu 4 minit sebelum rehat untuk mendahului menerusi jaringan Fadli Bahrom. Babak kedua bersambung, hanya 4 minit diperlukan Kuala Lumpur menyamakan kedudukan menerusi Muhammad Hafzairi Azmi. Bagaimanapun, aksi berikutnya didominasi Kedah, bermula dengan jaringan Syafizan Hashim pada minit ke-54. Giliran Fadli meletakkan Kedah terus selesa dengan kedudukan 3-1 pada minit ke-77. Penyerang sensasi pelawat Marlon Alex James melengkapkan kemenangan bergaya 4-1 Kedah menerusi gol pada minit ke-34. Sekaligus, Kedah memintas Kuala Lumpur untuk menduduki tangga ketiga kumpulan B.